Bos, tak boleh naik. Bang, tolong ni bang. Bang, jarak saya. Gambo. Mana mau ya? Hai wedding. Yeah. Jom jalan-jalan kat tebut. Ni kat Terengganu. Ya, apa tu? Ha? Apa tu? Ya. Dia ambil. Tapi dia ambil ni. Rasa gug. Ya. Tali kendua. Kan. Kau benda. Kapu. Grapo. Grapo.
kerapu. Manis. Oh, koyok lah mulut. Oh. Sibet tak terlepas. Mana berkait ke? Apa ni kan? Oh, topas aku. Tiga. Foto. Mana? Pisau. Jom ada pisau. Takang. Mana pisau? Oh, dia melekat tadi saya pulak. Boleh tak boleh naik? Bang, tolong ni bang. Bang, jarak saya. Siapa? Udah parok kan kau. Moron. Pump like a man. Normal. Pagi ni. Tak lagi tu belakang. Pagi jauh tadi. Ya. Oh, tengok. Oh ya. Allah semua pula. Aduh. Gua ni. Potong lu. Celo. Kau gawa naik. Okey. Abang. Abang. Alhamdulillah. Oh. Mana tu? Kaca. Oh ye. Nah, kat tengok. Oh. Potong eh? Hmm, potong. Boleh dia berok lah sikit-sikit. Oh, alhamdulillah. Ni dek. Yeah. Dek, gini. Yeah.
Oh, habislah. Baik. Okay. Selang dalam. Kata satong. Okay guys. First, baik marang. Tengganu. Oh, hello. Ambil ikan lo. Wadi. Okey. Putuh. Tu. Apa ambil punya putuh? Apa putuh ni? Ambil tahu. Okey. Buka. Buka. Bukan, bukan. Tunjuk. Oh, senyap apa itu? Yang bagi tu. Okay. Hey, Bill.
Bahaya. Bahaya. Bayang.
Dami na air lah, ada bulu dah. Mari, kena pecah kau. Masih mana tanggu? Okey, kita tahu jauh. Mana-mana kita kenal kau? Kenal betul? Okey. Kita lawan, kita sepai. Okey lah. Baik, okey, baik. Sebab tak gumpau eh. Okey. Baik, letih awak naik. Ikan selipah. Ikan selipah. Baik, lantau bos. Eh, saya punya. Okay, beres. Okay guys, sampai sini dulu video kali ni. Itulah saya kita orang untuk semalaman main kilah kali ni aku tak kumpau. So, alhamdulillah. Kita jumpa di video akan datang. Terima kasih sebab tengok video ni. Bye.